Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dalam tuition online Perlis mengaji, anjuran Jabatan Agama Islam Perlis, Majlis Agama Islam Perlis, kerajaan negeri Perlis dan juga Jabatan Pendidikan negeri Perlis. Jadi kita teruskan kepada pengajaran pada hari ini. Okey, pada hari ini cikgu akan masuk lagi dalam sebatang karbon. Jadi kita akan ada dua ya sub topik dalam sebatian karbon yang pertama adalah uh, sub topik 4.4 kelapa sawit dan kepentingannya terhadap pembangunan negara okey okey uh, anak-anak sekalian uh, kalau diperhatikan di sini ini adalah uh, menunjukkan pokok kelapa sawit sebab di Perlis ni uh, jarang kita jumpa pokok kelapa sawit ni ya uh, jadi beri perhatian ya uh, begini rupanya pokok kelapa sawit Baik, apakah kepentingan pokok kelapa sawit ni kepada kita? Di Malaysia, ya, buah kelapa sawit, ya, penting untuk menghasilkan utamanya minyak kelapa sawit. Okey. Ha, ini adalah antara pengeluaran ya hasil tanaman yang paling utama di Malaysia, ya. Okey, seterusnya mari kita sama-sama tonton ya video ini. Panaslah kegemaran saya lagi. Kenapa mak suka guna minyak masak sawit? Sebab ia tahan panas, tahan goreng berkali-kali, sihat dan kaya dengan vitamin E. Hmm, sedap. Lagi sihat. Minyak sawit kebanggaan Malaysia. Visawit. Baik, uh, jadi yang anak-anak tonton tadi adalah tentang... Uh, kebaikan minyak sawit. Ini adalah satu iklan. Ya. Ha, sebab itulah cikgu hari itu ada menyebut tentang kadang-kadang ada topik-topik dalam mata pelajaran sains ni yang ada dalam media masa. Jadi contohnya macam pencemaran plastik, pencemaran udara, ya yang ni minyak sawit, ya juga ada dalam iklan-iklan dan ada dalam media masa. Ha, okay, okay kita teruskan. Okey, ini adalah uh, buah kelapa sawit. Jadi buah kelapa sawit ni uh, terdiri daripada gugusan-gugusan. Ha, dia banyak buah. Ha, lebih kurang 500 uh, biji dalam satu tandan. Satu tandannya besar itulah. Ya, jadi ada lebih kurang 500 biji. Ha, jadi uh, biji satu biji buah kelapa sawit yang kecil tu kalau dipotong dia akan menjadi seperti mana yang terdapat di penjuru atas sebelah kanan ni. Okey ha yang ini. Ha okey. Okey kenapa cikgu tunjukkan? Yes uh, uh, kerata rentas bagi buah kelapa sawit. Uh, sebab dalam sukatan pelajaran kita kena tahu struktur buah kelapa sawit. Jadi yang pentingnya bagi buah kelapa sawit ni bahagian dalamnya terdiri daripada tiga bahagian. Jadi anak-anak mesti kenal pasti ketiga-tiga bahagian tersebut. Jadi bahagian yang pertama yang kita kenali sebagai mesokap ataupun sabut. Ya, itu bahagian yang dalam. Ya, bahagian yang dalam yang mengandungi minyak yang paling banyak sekali. Ya, minyak kelapa sawit yang paling banyak adalah di bahagian sabut atau mesokap. Yang seterusnya, ya adalah di bahagian tengah iaitu tempurung ha ataupun dikenali sebagai tempurung ya uh, ataupun endocarp bahasa Inggeris jadi tempurung ni adalah bahagian keras ha, dia macam kelapa biasa ataupun buah nyok ya ha buah nyok tu jadi tempurung dia ada tempurung untuk me, apa orang kata melindungi bahagian isi kenal yang di dalam tu ataupun yang dikenali dalam bahasa Melayu sebagai isi rum okey jadi inilah tiga bahagian ya struktur buah kelapa sawit yang penting yang pertama sabut. Jadi sabut ni menghasilkan minyak yang paling banyak. Kemudian tempurung. Tempurung ni dia me, apa orang kata mengasingkan di antara sabut dengan isi rong lah. Ya, dia sebagai pemisah. Okey, yang ketiga isi rong. Jadi isi rong ni adalah bahagian putih. Kalau macam kelapa kita pun ada bahagian putih ni kan, menghasilkan santan. Okey, isi rong ni juga menghasilkan minyak. Ha, dan minyak isi rong walaupun kecil tetapi sangat berkualiti. Ha, minyak yang diperoleh daripada sabut banyak. kan? Ha, minyak daripada isi rong sikit tetapi berkualiti. Okey, jadi ingat ya. Struktur ni terutama dia keluar dalam soalan objektif. Okey, kita teruskan. Macam mana kita nak dapat minyak sawit? Ya? Okey, uh, melalui proses pengekstrakkan minyak kelapa sawit. Ha jadi daripada buah kelapa sawit ni, ha dia melalui beberapa peringkat. Okey anak-anak. Jadi peringkat yang pertama adalah pensterilan, seterusnya penanggalan, peringkat seterusnya pencernaan, yang seterusnya lagi pengekstrakkan. Seterusnya penurasan dan yang terakhir penulinan. Ha, kita dapat minyak. Kenapa cikgu cepat? Ya? Yeah. Okey, cikgu cepat sebab kita akan pergi satu persatu sekarang. Jadi, anak-anak kena hafal. Ya? Yeah. Ada enam peringkat dalam proses pengekstrakkan minyak kelapa sawit. Yang pertama, pensterilan. Yang kedua, penanggalan. Yang ketiga, pencernaan. Yang keempat, pengekstrakkan. Yang kelima, penurasan. Dan yang terakhir, penulinan. Baik, jadi kita perhatikan satu persatu uh, pensterilan. Apa yang berlaku dalam peringkat pensterilan ni, tandan buah kelapa sawit disterilkan dengan menggunakan steam yang bersuhu tinggi. Okey. Ha, jadi steam akan melembutkan buah kelapa sawit dan memudahkan buah tertanggal. Ya, daripada tandanya. Okey, di samping itu cikgu nak tekankan di sini, okey, di steril. Maksud steril ni dia nyah uh, kuman lah. ya. Jadi maksudnya uh, dengan kaedah pensterilan menggunakan steam yang bersuhu tinggi ini dapat membunuh mikroorganisma yang terdapat pada buah kelapa sawit. Jadi apa mikroorganisma tersebut? Ha, mungkin bakteria ataupun coklat. Ya? Okey, dan juga dia melembutkan buah-buah tu tertanggal sendiri. Walaupun bukan semua tertanggal, ya? ada beberapa biji yang akan tertanggal. Okey, kita teruskan dengan peringkat yang kedua. Peringkat yang kedua ni penanggalan. Jadi kita dah lalukan di bawah steam. Ada dah, dah apa lembut. Uh, Okey, dah bunuh mikroorganisma. Sekarang penanggalan. Maksudnya buah kelapa sawit ditanggalkan daripada tandan dalam mesin pelerai. Okey, dia ada mesin bukan buat dengan tangan sebab ini banyak ya. Banyak sangat tandan-tandan buah kelapa sawit. Jadi pemisahan buah daripada tandan menggunakan mesin ya seperti ini. Okey, mesin pelerai atau pemisah. Okey, yang ketiga, peringkat pencernaan. Dalam peringkat pencernaan ni buah kelapa sawit dipanaskan Okay, dan dikacau dengan batang pemutar untuk mengoyakkan sabut daripada biji buah. Jadi nak nak asingkan ya, nak koyakkan ya. Kemudian sabut dan biji buah diasingkan untuk tindakan seterusnya. Jadi ini pencernaan, okay? Nampak ni dia punya uh, radas ataupun uh, alatan dia. lah. Ya kita kata kalau radas dah makmal ya. Okey, uh, peringkat yang keempat adalah dikenali sebagai pengekstrakkan. Ha, pengekstrakkan minyak sawit. Ada dalam tu pengekstrakkan lagi. Dan ada dua pula. Okey. Okey, kenapa ada dua? Sebab tadi kita kata minyak sawit boleh diperolehi. Yang pertama, sabut. Ha, yang kedua, isirung. Ha, jadi dia ada dua. Okey. Jadi yang pertama ni, sabut diperah dengan penekan hidrolik ataupun penekan skru untuk mengeluarkan minyak. Okey. Jadi crude palm oil CPO memang warna dia apa orang kata warna dia tak elok lah. bukan macam minyak yang kita dapat kita beli di pasaran ya jenis kekuning-kuningan kan okey manakala pengekstrakkan yang kedua adalah pengekstrakkan isi rong jadi macam mana dilakukan melalui apa? Tempurung yang mengandungi isi rong dikukus. Jadi dikukus pada tekanan yang tinggi. Kemudian tempurung dipecahkan dan isi rong diasingkan. Pecahkan. Sebab tempurung tu keras kan? Dia tak ada minyak. Okey. Dan isi rong dikeringkan dan minyak di dalamnya di ekstrak. Dikeluarkan lah. Jadi terdapatlah hasilnya minyak isi rong. Okey. Seterusnya. Yang kelima. Okey, dalam peringkat yang kelima kita kenali sebagai penurasan. Okey, penurasan ni maknanya kita nak turas kan? Sebab tadi kita dah dapat minyak, tapi minyak yang kita dapat tu aa, bersama-sama dengan apa? sabut ya dan sebagainya lah. Jadi gentian sabut diasingkan daripada minyak kelapa sawit melalui kaedah penurasan. Okey. Ha, jadi kita nak dapatkan minyak saja. Okey. Okey, dah dapat eh dah dapat minyak tadi kena tulenkan pula. Okey, ha jadi kita kena tulenkan minyak yang kita perolehi tadi um, uh, seperti berikut. Okey, yang pertama, asid fosforik ditambah untuk menghilangkan kotoran. Kotor kan minyak tadi, dia macam apa kala merah-merah, tak merah kan? Macam pink-pink ada. Okey, yang kedua, minyak dilunturkan melalui pemvakuman. Okey. Dan juga, ada juga yang menggunakan karbon yang diaktifkan. Okey. Ha, jadi, kita lunturkan. Kita nak bersihkan minyak. Nak dapat minyak yang suci tadi. Okey. Jadi, kita gunakan karbon yang diaktifkan. Dan yang ketiga, steam dialir untuk menyingkirkan asid yang menyebabkan minyak menjadi masam. Okey. Jadi, tulenlah. Kita akan dapat minyak yang tulen. Nah, ha, ni dia. Minyak yang tulen ni, sebagaimana ni? Cantik kita nampak minyak ni, kan? Okey, ya. Ha, boleh? Ha, Okey, jadi pelajar kena ingat, ya. Anak-anak kena ingat bahawa dalam proses pengekstrakkan minyak kelapa sawit terdapat enam ya peringkat iaitu pensterilan, penanggalan, pencernaan yang ketiga, yang keempat pengekstrakkan, yang kelima penurasan dan yang keenam penulinan. Okey. Seterusnya, Kegunaan minyak kelapa sawit. Ha, tadi kita dah tahu macam mana nak asing minyak kelapa sawit kan? Jadi apa kegunaannya? Adakah kita gunakan sekarang? Ya, kita gunakan dalam pembuatan majrin, dalam pembuatan minyak masak, minyak masak yang paling banyak kan, ya. Okey, seterusnya dalam pembuatan kek, dalam pembuatan coklat, dalam pembuatan aiskrim, dalam pembuatan susu pekat dalam pembuatan minyak sapi ni semua uh, edible uses ya kegunaan-kegunaan yang boleh dimakan ada lagi ya ha, seterusnya yang tak boleh makan lilin pun dibuat dari minyak kelapa sawit kosmetik seperti uh, lipstik ya gincu bibir kan dan krim dibuat daripada uh, kosmetik ya ha, ini, kapsul vitamin E boleh dimakan ya jadi untuk meletakkan ubat-ubat uh, ya yang dalam keadaan uh, cecair ya seperti vitamin E, eh, minyak ikan dan sebagainya guna, uh, digunakan uh, untuk membuat kapsul ubat. Okay. Uh, seterusnya digunakan untuk membuat minyak pelincir ya uh, sabun dan bahan pencuci. okey. Dan juga dakwat percetakan. Jadi inilah dia uh, kegunaan kegunaan minyak sawit dalam kehidupan seharian. Mudah kan? Okey, sekarang kita pergi kepada khasiat minyak kelapa sawit pula. Jadi yang pertama, minyak kelapa sawit ni adalah lemak tak tepu. Ha, jadi bila lemak tak tepu, dia berasal daripada tumbuh-tumbuhan kan? Ha, dah belajar yang sebelum ni. Ya? Ha, lemak tepu, lemak tak tepu. Okey, seterusnya, ya, mengandungi vitamin E. Ha, seterusnya, tiada kolesterol. minyak sawit tiada kolesterol. mengandungi beta-karotin atau beta-karotina. Mengandungi vitamin A. Bagus untuk mata kan? Vitamin A ya, seperti karot. Tapi... Cikgu nak bagi tahu bahawa kelapa sawit ni yang mentah tu kandungan beta karotinnya lebih banyak daripada karot. Ya? dan akhirnya mencegah kanser sebab dia ni adalah mempunyai antioksidan yang sangat tinggi ya vitamin A, E tu awet muda ya jadi gunakanlah minyak kelapa sawit kita tak boleh minum gitu je kan jadi kita kena guna dalam masakan dan sebagainya lah okey next okey penyelidikan kelapa sawit siapa ataupun apakah agensi-agensi yang terlibat dalam R&D penanaman dan perusahaan kelapa sawit. Jadi kita perlu tahu ya, Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB ataupun Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia MARDI. Yang ketiga Lembaga Tanah Persekutuan Felda dan yang terakhir yang keempat adalah Lembaga Penyatuan dan Pemulihan tanah persekutuan ataupun FELCRA. Jadi ada empat agensi yang terlibat dalam penyelidikan kelapa sawit. Okey. Ha, ah, kenapa ke cikgu? Ya, yeah, kena tahu, ya. Yeah? Ha, ah, inilah agensi yang bertanggungjawab ya yeah, dalam R&D. Okey. Jadi uh, ini adalah dia punya apa orang kata uh, MPOB, MARDI, uh, Design dia lah ya, yeah, FELCRA, ya, yeah, FELDA ada empat. ya. Yeah? Okey. Jadi aktiviti penyelidikan dan pembangunan kita lebih spesifik kepada MPOB, ya. Uh, dalam aktivitinya, antara aktivitinya adalah yang pertama meningkatkan kualiti uh, dan produktiviti pokok kelapa sawit, okey. Yang kedua, uh, mengoptimumkan penggunaan tanah untuk penanaman pokok kelapa sawit. Dia daripada tanah ya pokok eh uh, seterusnya buah yang terhasil sehingga lah apa uh, kepada minyak ya okey yang ketiga uh, aktiviti ini mendapat mengembangkan dan memperbaiki kegunaan semasa minyak kelapa sawit uh, bagi lagi ya kegunaan-kegunaan uh, yang lain pula uh, kemudian mencari kegunaan baharu bagi minyak kelapa sawit uh, bagi kegunaan yang lain macam cikgu kata tadi uh, tadi kembang kan ha uh, ni yang ni cari kegunaan baru ya dan yang terakhir menyebarkan maklumat khasnya tentang kebaikan dan kegunaan minyak kelapa sawit dalam pasaran antarabangsa. Ha, kita dah pergi kepada antarabangsa dah, ya. Ha, minyak kelapa sawit, ya, jadi dipasarkan ke seluruh dunia. Ha, jadi ja, kena lah, ya. Ha, se, apa ni? Kita kena sokong negara kita uh, uh, sebagai penyebar ataupun uh, penyebar maklumat tentang kebaikan uh, minyak kelapa sawit dan dengan cara kita pun menggunakanlah minyak kelapa sawit. Okey. Okey. Jadi apakah potensi selain daripada yang disebutkan tadi, ya, kegunaan kelapa sawit ni? Ha, jadi bila dibuat R&D bahawa didapati uh, minyak kelapa sawit ini boleh juga dijadikan sebagai biodiesel, ya. Ha, ini saintis-saintis di Malaysia lah buat kajian dia dapati boleh eh, menggantikan apa petrol ya untuk digunakan dalam kenderaan. jadi kalau digunakan biodiesel dia dapati gas-gas eh, exhaust yang keluar ya selepas pembakaran tu eh, mengandungi kurang karbon dioksida dan juga kurang sulfur dioksida yang keluar lah. Okay. jadi maknanya mesra alam dan tidak mencemarkan alam sekitar hasil lain daripada ni banyak lagi lah. memanglah apa dia punya hampas-hampas ya -hampas, kelapa sawit tu di dijadikan pellet makanan haiwan kan kemudian dia punya pelepah-pelepah ya -pelepah, pokok sendiri ya yang dah tak boleh digunakan tu dijadikan sebagai papan untuk buat perabot dijadikan sebagai kertas dan sebagainya Okey, tapi potensi kegunaan yang utama potensinya sebagai biodiesel. Okey. Okey, habis kepada satu apa kita kata satu sub tajuk, cikgu nak teruskan lagi kepada sub tajuk yang kedua, iaitu dalam sub tajuk 4.5 proses pembuatan sabun daripada minyak dan tindakan pencucian sabun. Okey. Sebelum kita pergi dengan lebih jauh. Ha. Jadi, sabun ni sebenarnya nak buat dia dengan menggunakan lemak ataupun minyak. Jadi, apakah dia lemak? Jadi, di sini ditunjukkan molekul lemak terdiri daripada gliserol. Gliserol tu orang panggil kepala. Dan juga asid lemak. Ada tiga molekul asid lemak di sini yang dipanggil ekor. Okey, mari kita lihat secara terperinci. Okey, ini dia. Ini adalah menunjukkan formula struktur bagi gliserol. Hari tu cikgu ada sebut ya. Gliserol ni OH ya, kumpulan hidroksil yang belakang tu itu menunjukkan dia adalah kumpulan alkohol. Jadi ini gliserol. Okey. Dia ada tiga kumpulan berfungsi OH ataupun hidroksil. Manakala bagi asid lemak ni ya setiap satu molekul asid lemak tu terdiri daripada rantai yang panjang hidrokarbon dan juga Uh, ada kumpulan karboksil COO di belakang, SCOOH yeah, di belakang tu. Okay, itu dikenali sebagai kumpulan berfungsi karboksil COO. Okay, COO. Okay. Baik. Uh, kenapa kita perlu tahu ni? Ha, okay, dia bercantum kan? Okay, jadi dia bercantum uh, dalam sahnya. Okey, ini adalah menunjukkan uh, struktur bagi uh, molekul lemak ataupun minyak. Sebab kita akan gunakan lemak ni untuk menghasilkan sabun. Okey, dia ter apa orang kata? Uh, dia ada dia menjadi satulah, ya. Uh, dia ada ikatanlah di antara gliserol dengan asid lemak. Jadi apabila uh, uh, lemak ni, ni keseluruhan lemak ni, lemak ni ester kita kata kan, bertindak balas dengan alkali dipanaskan jadi maka dia akan memutuskan. Ah dia separate ya. Dia akan terputuslah. Jadi kita panggil hidrolisis alkali. jadi dia terpisah. Nanti dia terpisah. Okey. kita teruskan dulu. Okey, untuk membuat apa kita kata tadi? Sabun kan. kita nak buat sabun jadi apa yang diperlukan adalah minyak kelapa sawit yang pertama. Okey, yang kedua larutan natrium hidroksida. Larutan natrium hidroksida ni anak-anak kena hati-hati sebab dia kepekatannya tinggi, ya, kemolarannya tinggi iaitu kita gunakan 5 Molar. Okey. kemudian kita gunakan juga natrium klorida untuk apa ni mengurangkan keterlarutan <tosan> sabun, ya. Ha, jadi kita akan dapat pepejal sabun yang banyak lah. Eh, bila kita guna natrium klorida ni. Dan yang tak kita gunakan air suling. Okey ini bahan. Eh, Bahan-bahan. Okey, kaedahnya yang pertama, kaedahnya adalah kita masukkan 10 cm padu minyak kelapa sawit ke dalam bika. Tapi ada juga dalam buku sekolah kita uh, gunakan 5. Jadi tak ada masalah 10 ataupun 5. Ini double lah. Tambah 50 cm padu larutan natrium hidroksida ke dalam minyak kelapa sawit. Okey, kita sukat menggunakan silinder penyukat dan masukkan ke dalam bika 200 ml. Lepas tu kita kena didihkan selama lebih kurang 5 minit sehingga dia mendidih. Ha, itu uh, uh, untuk menjalankan proses tadi cikgu ada sebut, hidrolisis alkali kan. Jadi dah terasing lah apa benda, apa, uh, molekul, apa, lemak ataupun minyak kita tadi dari gliserol dengan asid lemak dah terasing kan okey jadi selepas tu kita padam api dan kita masukkan air suling serta garam jadi apa guna garam natrium klorida gunanya untuk memendapkan sabun ya lepas tu ambil balik letak balik api jadi bila kita letak balik api didihkan campuran selama beberapa minit lagi dan selepas itu kita tutup api dan biarkan sejuk uh, turas ya, dalam bika dan bilas baki turasan dengan sedikit air dan keringkan. Jadi mana sabunnya? baki turasan ialah sabun. Yang hasil turasan kita dalam bika tu ya, adalah gliserol kan? Okey. Macam mana kita nak menentusahkan bahawa ini adalah sabun? Kita nampak ya pepejal putih ya ataupun kekuning-kuningan. Tasa kan? Jadi kalau nak menentusahkan sabun, aa, yang pertama tengok dia buih ke tak bila campur dengan air. Jadi masukkan dalam tabung uji, lepas tu masuk sedikit air suling dan goncang. Goncang kemudian perhatikan dia berbuih ataupun tidak berbuih. Okey, ni kita lihat ya video ni. Anak ibu cikgu ya. Yeah. menjalankan eksperimen. Okey, jadi uh, goncang eh, yeah. jadi bila kita goncang terdapati dapati. ada, aa, ada buih ha, jadi kan. Okey. Ha, jadi selesai. Ha, ini dia buih dia lebih kurang macam ni kan, buih. Ha, jadi bila buih tu pemerhatian kita nampak buih terhasil kita kata kan. Okey. Yang kedua, sabun kita kena pegang lah. Kita kena pegang dengan jari kita ni. Ha, jadi kalau sabun, dia berasa apa? Licin. Tingkatan dua dah belajar kan? Dia berasa licin. Ha, jadi itu menunjukkan sabun. Jadi pepejal yang berwarna putih yang terhasil ya, ataupun yang berwarna kuning yang terhasil adalah sabun. Itulah kita punya kesimpulan. Jadi proses ni, tadi cikgu ada sebut hidrolisis alkali kan? Jadi proses pembuatan sabun ni juga dikenali sebagai proses saponifikasi. Ha, sapo, maksudnya sabun. Jangan tulis saponifikasi. Ada juga orang tulis sabonifikasi. Ya? Salah. Ya? Saponifikasi. Okey. Okay, ini adalah persamaan perkataan. Jadi lemak ataupun minyak bila bertindak balas dengan natrium hidroksida muasik ataupun alkali ya menghasilkan garam asid lemak ya seperti natrium dan juga gliserol. Okey, cikgu akan tunjuk di papan putih ni. Okay, minyak ataupun lemak Okey, jadi apa yang cikgu tulis di papan putih ni? Okey, yang pertama minyak, ya. Minyak ni adalah minyak satu contoh lemak lah yang kita gunakan apabila bertindak balas dengan natrium doksida. Dan kita ingat ya, minyak ni ataupun lemak ni adalah ni. Tadi dia dah terasing kan? dia dah terasing. Jadi sekarang ni asid lemak, asid lemak tu dia begini. Bila dia terasing ya, bila dia terasing, apa yang berlaku adalah ya yang asid lemak a uh, yang asid lemak ni dia terdiri daripada hidrokarbon ekor uh, ya kita panggil ekor ya sebab dia banyak hidrokarbon kan karbon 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 kan sampai 12 ataupun 18 uh, maka a uh, yang kepalanya dia adalah terikat dengan kumpulan karboksil. Jadi karboksil ni bercas negatif. Sebab di, uh, acid dia ada asid dia ada hidrogen. Hidrogen tu positif kan? Okey, apabila bertindak balas dengan natrium hidroksida, jadi cikgu ambil natrium ni, natrium ni bercas positif kan? Okey. Jadi hasilnya adalah garam natrium asid lemak ataupun natrium asid lemak lah. Ha, jadi contoh lah, contoh lah. Katalah yang ni kita gunakan asid palmitik. Ni untuk kelapa sawit kan? Ha, maka kita akan dapat ya sabun ya ya sabun kita ni adalah natrium palmitat ha, okay ha, tapi kamu tak perlu tahu dengan lebih terperinci ini pelajar kimia yang kena tahu kan. Okey, yang pentingnya kamu tahulah bahawa asid lemak ni contoh asid lemak adalah asid palmitik. Dia ada asid stearic, asid linoleic kan. Tapi kamu tahu ni, ya asid palmitik. Sebab tu ada sabun nama dia Palmolive kan? Ha, pam ya. Okey, jadi bila bertindak balas dengan alkali, natrium hidroksida, maka dia akan bertindak balaslah ya. Ha, hasilnya adalah garam asid lemak. Jadi natrium palmita. Eh? Ya? Ha, jadi maknanya garam asid lemak. Garam asid lemak tu adalah sabun. okey ha, jadi apabila minyak eh, ya, natrium hidroksida hasilnya adalah sabun. Ha, kita senang saja. Ya? Ha, minyak yang cikgu bulat ni tengok. Ya? Minyak campur dengan natrium hidroksida bertindak balas dengan natrium hidroksida hasilnya adalah sabun dan glycerol. jadi inilah ya yang kita perlu tahu dalam persamaan uh, proses saponifikasi. Okey, sambung. Okey, perlu tak anak-anak tahu ni semua? Perlulah sebab kadang-kadang dia dia tulis sini x. Apakah x kan? Oh alkali. Apa yang boleh menggantikan natrium hidroksida? kalium hidroksida. Dia mesti alkali apa? Alkali kuat kan? Ha sebab ada juga alkali lemah ya. Jadi alkali yang di, kita gunakan ya dalam proses saponifikasi adalah alkali kuat seperti natrium hidroksida dan juga kalium hidroksida. Okay, Dan hasilnya adalah garam asid lemak ataupun sabun. Senang kata sabun ya. Lemak campur alkali hasilnya adalah sabun. Okey, kita teruskan. Okey, dah kita hasilkan sabun, ya memanglah sabun tu ya kita uh, kita tak dapatlah dalam bentuk yang sebagaimana kita beli, ya, wangi dan sebagainya. Sebab uh, yang kita beli tu yang dah siap di kilang tu telah dicampur dengan aksesori-aksesori seperti pewarna, pewangi kan? Ha, anti apa pengering kan, tak bagi dia uh, lembap dan sebagainya. Okey. Okey, jadi sekarang kita nak tengok macam manakah tindakan pencucian oleh sabun. Ini nak cuci apa? Ha, okey. Jadi yang pertama mesti kenal pasti struktur molekul sabun. Ha, dia ada ekor dan dia ada kepala. Ha, jadi inilah struktur molekul sabun. Bahagian kepala dikenali sebagai hidrofilik, maksudnya love water, dia suka air. Ya, manakala bahagian ekor iaitu rantai hidrokarbon tu, adalah hidrofobik. Fobik apa? Fobia. Jadi dia takut air. Hidro tu air. Jadi maknanya bagi ekor dia takut air. Tapi dia akan larut dalam geris. Ha, geris kita panggil geris ataupun kotoran. Ya? Ha, Okey. Ingat. Ya? Ini adalah struktur molekul sabun. Jadi apabila kita hendak mencuci. Katalah pakaian kita kena geris. Jadi kita perlu air. Ya, sabun dia tak boleh berdiri sendiri, dia tak boleh gonyo-gonyo dekat baju tu terus elok, kan? Ha, jadi kena masukkan dalam air. Okey, kita masukkan dalam air. Apa yang akan berlaku? Sabun merendahkan ketegangan permukaan air. Ha, jadi bila kita masukkan sabun ke dalam air, maka dia akan merendahkan ketegangan permukaan air. Okey, lepas tu kita buat apa? Sabun akan membasahi permukaan kain. Okay, dia basahkan. Ini adalah ejen pembasah. Okay. Seterusnya, kita dapati bahagian ekor sabun larut dalam geris. Kotoran tadi. Okay, ini baju ni putih. Tak apa-apa nampak kan? Okay, ini kotoran ni besar. Ni. Ya? Ha, jadi, apa berlaku? Bahagian ekor sabun larut dalam geris. Nampak tu? Yang merah ni. Ekor. Ya? Ha, okay. Manakala bahagian kepala sabun larut dalam air. Ha dia ada dua bahagian kan? Okey, jadi bahagian kepalanya larut dalam air. Ha bahagian ekor larut dalam geris. Okey, dia akan tertarik. Kepala tu akan tertarik. Jadi dengan macam mana dia akan terangkat ya daripada pakaian tu? Adalah dengan cara apa? Kita kena gosok, gonyoh apa? Memberus, kita berus pakaian kita tu Sehinggalah tompok geris tertanggal kan? ha, Jadi dah tanggal Maka dia pun terangkat ya? ha, Geris tu ya? geris tu terangkat Ni dah terangkat dah ni air Dah tak ada baju dah ya? ha, Jadi ini geris tu terangkat okay? Dan uh, tindakan-tindakan kita yang menggosok ni apa pakaian kita tu tadi seterusnya dapat memisahkan satu tumpuk besar minyak tu kepada titisan-titisan yang lebih kecil. Boleh? Okey. Ha, jadi bila dah jadi kecil-kecil tu apa jadi? Ha ni dia baju yang kotor tadi selepas dibilas. Maksudnya apa? Kita bilas rendam dalam air yang bersih kan? Maka Grease akan tertanggal daripada pakaian. Habislah. Okey. Mudah saja kan? Cuma kita kena tahu step-step dia tu. Apa yang berlaku. Okey. Cikgu tunjuk satu contoh soalan. Kita pergi cepat ya. Okey. Sebab masa tak mengizinkan. Okey. Soalan SPM 2018. Raja 6 menunjukkan keratan, bukan keratin tu tersilap, typo. Keratan rentah bagi sebiji buah kelapa sawit. Jadi ditunjukkan sini ada sabut, ada isi rong tempurung. Berdasarkan Raja 6 menyatakan bahagian yang mengandungi minyak yang paling berkualiti. Ha, tadi cikgu Raja kan? Apa dia? Isi rong ataupun kena. Okay. Satu markah. Okey, yang kedua, lengkapkan carta alir bagi proses pengekstrakkan minyak kelapa sawit. Jadi, ada dua, dua markah untuk diisi dua. Tadi kan cikgu dah kata ada enam. Okey, yang pertama, pensterilan. Yang kedua, penanggalan. Tiga, pencernaan. Empat, apa? pengekstrakan. Oh, cikgu tanya, cikgu jawab. Okey, dua markah. Okey, pensterilan, pengekstrakkan. Okey. Bau tiga. Sebab ini soalan kertas dua bahagian ini. Eh. Okey, tiga markah lagi. Terdapat pelbagai jenis minyak masak di pasaran. Berikan tiga alasan mengapa anda perlu memilih minyak sawit sebagai minyak masak anda. Ha, tiga markah. Uh, banyaknya. Ha, nampak tak? Ha, ini soalan kebat lah. Eh. Ha, banyak kan? Minyak. Ada minyak kelapa, ada minyak zaitun, ada minyak jagung kan minyak bunga matahari. Tapi kenapa kita nak pilih minyak kelapa sawit? Ha, jadi kebaikan dia tadi lah. Eh, Kasiat-kasiat dia. Ha, contoh lah ni jawapan cikgu. Eh. Contoh, tidak mengandungi kolesterol, mengandungi vitamin A, mengandungi beta karotina. Okey, ha, yang lain? Yang lain pun ada lagi lah kan? Okey, jadi cikgu rasa ha, setakat inilah dulu untuk apa ni PDP kita pada hari ini iaitu tentang apa ni kelapa sawit okey uh, jadi untuk uh, kelapa sawit ni uh, buku teksnya adalah untuk bahagian 4.4 uh, tadi di muka surat 137 hingga 140 dan untuk 4.5 yang pembuatan sabun adalah di muka surat 141 hingga 145. Jadi anak-anak boleh baca ya. Okey dan disampai mengulang semula lah video ni. Okey akhir kata duduk rumah stay at home hapus covid-19 thank you frontliners perlis mengaji. Sekian terima kasih.